ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adim. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah masih mengurniakan kepada kita semua nikmat kesihatan dan kesempatan sehingga kita dapat hadir pada pagi ini untuk meneruskan kuliah kita membincangkan tafsir ayat-ayat Al-Quran, yang mana spesial hari ini insya-Allah kita akan membincangkan surah pertama diturunkan Allah Subhanahu wa taala. Surah yang ke-96 dalam Al-Quran, iaitu surah Al-Alaq. Okay. Surah Al-Alaq ini adalah, kalau diletakkan Allah dalam Al-Quran, ini diletakkan surah yang ke-96 dalam Al-Quran. Tetapi kalau ditengok daripada silsilah turunnya surah, ini adalah surah pertama diturunkan Allah Subhanahu wa taala, khususnya 5 ayat pertama. Khususnya 5 ayat pertama. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Yang 5 ayat ini yang Allah letak pada awal surah Al-Alaq ini, inilah surah pertama diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Seperti mana yang kita tahu, ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menceritakan tentang asbabun nuzul, sebab turun surah ini. Macam mana cerita dia pertama kali Allah Ta'ala turunkan surah ini, disebutkan dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Dalam Sahih Bukhari disebutkan ini berada pada bab yang menjelaskan wahyu pertama diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita bincangkan itu, surah ini biasa kita kenal dengan nama surah Al-Alaq. Tetapi sesungguhnya di sebahagian tempat, termasuklah dalam tafsir, dia disebut langsung dengan surah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Jadi ada setengah tu mengatakan nama surah ini ialah surah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq secara sempurna. Okey, secara sempurna. Sebahagian yang lain menyebutkan bahawa nama surah ini ialah surah Iqra. Iqra saja. Surah Iqra saja. Kemudian pendapat ketiga mengatakan nama surah ini ialah surah Al-Alaq. Surah Al-Alaq ni seperti mana yang kita temukan dalam tafsir ataupun dalam Al-Quran. Kemudian ada juga sebahagian pendapat mengatakan nama surah ini Al-Qalam.
Ini semua diambil daripada kandungan ayat-ayat yang ada dalam surah ini. Kalau contoh disebut nama surah ini adalah Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, tentu diambil daripada ayat pertama secara sempurna. Kalau disebut nama surah ini Iqra', maka diambil juga daripada perkataan pertama surah ini. Kalau disebut nama surah ini Al-Alaq, itu diambil daripada ayat kedua, alladzi khalaqal insana min 'alaq, yang telah mencipta manusia daripada alaq. Alaq itu maksudnya adalah segumpal darah, ketul darah, proses penciptaan manusia. Kemudian ada yang menyebut nama surah ini Al-Qalam, walaupun dalam surah lain kita mengenal ada surah Al-Qalam, nun wal qalami wama yasturun sampai akhir surah. Tetapi dalam surah ini juga ada disebut perkataan Al-Qalam. Allama bil qalam, yang mana Allah mengajarkan dengan Al-Qalam. Allamal insana ma lam ya'lam. Ada perkataan Al-Qalam dalam surah ini. Itulah antara nama kepada surah ini. Jadi ada beberapa nama yang disebutkan oleh ulama. Kemudiannya surah ini mempunyai 19 ayat sahaja. Ada 19 ayat. Saya percaya insya-Allah kita semua sudah hafal surah ini. Ada yang belum hafal? Kalau belum hafal, insya-Allah selepas ini akan hafal, insya-Allah. Okey. Okey. Surah ini seperti mana yang kita sebut tadi, ini adalah surah pertama diturunkan Allah Subhanahu wa taala, khususnya 5 ayat pertama kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita cuba baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Aisyah radhiyallahu taala anha. Qalat, Aisyah radhiyallahu taala anha menceritakan, awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pertama sekali tanda kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu datang kepada baginda, itu dalam berbentuk ar-ru'yah as-sadiqah, dalam berbentuk mimpi. Mimpi yang benar datang kepada Rasulullah. Bagaimana mimpi itu dilihat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla falakis subuh. Datang mimpi itu kepada Nabi SAW seperti cahaya datangnya waktu subuh. Terang. Nabi SAW tengok. Ulama menjelaskan, mimpi ini ditengok Nabi SAW. Nabi lihat mimpi ini pada bulan Rabiul Awal. Pada bulan Rabiul Awal. Maka nanti jarak dari Nabi bermimpi, kemudian Al-Quran turun, jarak dia selama 6 bulan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Jadi ada 6 bulan jarak dari mimpi Nabi SAW, baru nanti kemudian turun Al-Quran, tepatnya pada bulan Ramadan, seperti mana yang sudah kita tahu. Jadi pertama Nabi SAW itu bermimpi, sehingga kan mimpi itu adalah bahagian daripada tanda kenabian. Disebut dalam hadis sallallahu alaihi wasallam bahawa mimpi ar-ru'yatus shadiqah itu, mimpi yang benar itu, ini yang berlaku kepada Nabi Allah Subhanahu wa taala, kepada Rasul-Rasul Allah Subhanahu wa taala, adalah satu bahagian daripada sekian bahagian tanda-tanda kenabian seseorang itu menjadi Nabi Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis disebutkan ada sebanyak 46 tanda kenabian itu. Disebut dalam hadis Nabi SAW, maka salah satunya adalah bermimpi ataupun yang kita sebut dengan ru'yatus shadiqah, bermimpi dengan mimpi yang benar, dan ini dirasakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bentuk hadis dia, ar-ru'yas salihah juz'un min 46 juz'an minan nubuwah. Mimpi yang benar itu satu bahagian daripada 46 bahagian tanda-tanda kenabian. Jadi Nabi SAW pertama bermimpi. Okay. Selepas Nabi SAW bermimpi itu, apa yang berlaku kepada Nabi kita Muhammad SAW?
Summa hubbiba ilaihil khala. Selepas Nabi SAW bermimpi itu, maka Nabi kita Muhammad SAW pun suka menyendiri. Asalnya Nabi SAW ni kita tahu Nabi ada berniaga, Nabi ada bergaul dengan orang lain. Tetapi selepas Nabi SAW bermimpi itu, maka Nabi SAW lebih suka menyendiri. Hubbiba ilaihil khala. Nabi SAW suka menyendiri, mengasingkan diri. Ya'ni ayyakhlu binafsihi. Dia menyendiri sendiri, kemudian dia menjauh daripada kebiasaan orang-orang jahiliyah. Nabi tak nak join lagi dengan dengan kehidupan mereka, melihat keadaan mereka. Okay? Kemudian disebutkan dalam hadis ini, selepas itu fakana ya'ti Hira. Maka apabila Nabi SAW ingin menyendiri, maka tempat yang dipilih oleh Nabi SAW adalah melihat Jabal Nur. Melihat Jabal Nur yang ada di situ gua Hira. Disitulah tempat yang disukai oleh Rasulullah SAW. Padahal kalau kita fikir banyak tempat yang lain, tetapi tempat itulah yang dipilih oleh Rasulullah SAW. Maka Rasulullah SAW pun pergilah ke tempat itu. Wa huwa ghar fi qimmatil jabal. Satu buah gua yang terletak di puncak gunung yang tinggi. Jadi zaman sekarang pun sukar orang untuk naik ke situ. Apatah lagi kalau yang dah tua-tua, ada sakit-sakit lutut, memang tak boleh naik lah kan. Yang muda saja pun penat, apatah lagi yang tua. Maka di situ dipilih Rasulullah SAW, sehingga kan disebutkan la yakadu yas'udu ilaihi insan al-qawi illa bimasyaqqah. Orang tak boleh naik ke situ kecuali dengan susah payah. Bayangkan zaman Nabi SAW belum ada tangga naik ke situ seperti mana sekarang. Begitulah Nabi SAW naik ke gunung itu, ke Jabal Nur, dan kemudian berada di gua Hira itu. Apa yang Nabi SAW lakukan di situ? Fayatahannatsu fih. Nabi SAW pun bertahannus di dalam gua tersebut. Apa dia bertahannus itu? Ada menyebutkan maksud tahannus ialah ta'abbud. Nabi SAW beribadat di situ. Ada setengah mengatakan Nabi SAW tafakkur dekat situ. Apa yang Nabi tafakkurkan? Nabi merenungkan, memikirkan siapa yang mencipta alam ni. Jadi kebanyakan Nabi Allah Subhanahu Wa Taala tu, mereka mengenal Allah, mengenal tauhid kadang-kadang dengan merenungkan alam semesta ini. Seperti mana kita lihat cerita Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Bagaimana Ibrahim mengenal Allah? Pertama dia lihat bulan, dia lihat bintang, dia lihat matahari kan. Tetapi semua itu menghilang, maka dia tak percaya bahawa itu adalah Tuhan. Maka lalu kemudian dia mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi SAW pun beribadatlah di dalam gua Hira itu al-layali zawatil adad, selama beberapa malam. Tak disebutkan berapa malam jumlah dia, tetapi disebutkan dalam hadis ini sehinggakan Nabi SAW sampai berulang alik. Dah pergi ke gua Hira ni, Nabi bawa bekal makanan dan minuman ke situ. Habis Nabi balik lagi ke rumah Khadijah, kemudian ambil bekalan lagi, makanan dan minuman, balik ke situ lagi. Sampai berulang kali. Maknanya Nabi SAW cukup lamalah bertahannus di gua Hira itu. Cumanya dalam hadis dan ulama tidak menjelaskan secara tepat berapa malam Nabi SAW tinggal ataupun bertahannus di gua tersebut. Selepas Nabi SAW bertahannus di situ beberapa malam lamanya, faja'ahul malak, maka datanglah malaikat. Disitulah datang malaikat Jibril alaihi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datanglah malaikat Jibril kepada baginda sallallahu alaihi wasallam yang sebelumnya Nabi SAW tak pernah lihat Jibril. Sebelumnya Nabi SAW tak pernah lihat secara langsung dan tahu bahawa itu adalah Jibril. Okey. Faqala, lalu berkatalah Jibril kepada Nabi SAW pada waktu malam itu, malam inilah yang kita sebut dengan malam Al-Qadar. Jadi tepatnya malam itu adalah malam Al-Qadar. So pertama kali Quran diturunkan itu pada waktu malam. Pada waktu malam, bukan pada waktu siang.
Sebab secara khusus Allah sebut dalam Quran, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Ada disebut dengan perkataan lailah. Kalau dah disebut lailah tu bukan siang lagi. Maknanya adalah malam. So pada waktu malam datanglah Jibril kepada Nabi SAW. Kemudian Jibril kata kepada Nabi SAW, Iqra, bacalah. Nabi SAW jawab, ma ana biqari, saya tak dapat membaca. Sebab Nabi SAW ni adalah seorang Nabi yang ummi. Ummi tu maksudnya Nabi SAW tu tak dapat membaca dan tak dapat menulis. Nabi SAW seorang Nabi yang ummi. Kenapa Nabi SAW seorang Nabi yang ummi? Dipilih Allah SWT. Kenapa bukan orang yang cerdik membaca, pandai menulis? Kan? Kenapa? Sebab ini ada hikmah di sebalik itu. Kalau Nabi SAW itu seorang yang cerdik membaca, kemudian pandai menulis, apabila Nabi SAW sampaikan dakwah, sampaikan Quran kepada mereka, maka orang-orang kafir tu pasti menuduh ini adalah rekaan Muhammad SAW. Tetapi kerana Nabi Muhammad SAW tak pandai membaca dan menulis, maka tuduhan mereka itu dapat ditolak oleh keadaan Nabi SAW sendiri. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 58, fa'aminu billahi wa rasulihin nabiyil ummi, maka berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya, iaitulah seorang Nabi yang ummi. Surah Al-A'raf ayat 58. Fa'aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi, maka berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya, iaitulah Nabi yang ummi. Dalam surah Al-Jum'ah Allah berfirman pada ayat 2, huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasula fakana la yaqra' wa la yaktub. Nabi SAW tu tak dapat membaca dan tak dapat menulis. So ketika Jibril kata kepada Nabi SAW, Iqra', maka Nabi SAW jawab, ma ana biqari. Tetapi apa yang berlaku? Disebutkan dalam hadis ini, apabila Nabi SAW kata, ma ana biqari, saya tak dapat membaca, saya tak boleh membaca. Qala fa akhadhani faghattani. Kemudian Nabi SAW cerita, maka Jibril pun mengambil aku, menarik aku, kemudian dia memeluk aku. Hatta balagha minni al-juhd, sehingga Nabi SAW kepayahan. Bayangkan kalau ada orang besar, orang kuat, dia peluk kita kuat begini, susah kita bernafas. Susah kita bernafas. Sampai tahap itu Rasulullah SAW dipeluk oleh Jibril. Summa arsalani, baru kemudian Jibril lepaskan lagi Nabi SAW. Faqala, lalu Jibril kata lagi, Iqra', baca. Nabi SAW jawab, ma ana biqari, saya tak dapat membaca. Saya tak dapat membaca. Nanti kita jelaskan apa maksud Iqra' itu sesungguhnya. Ma ana biqari, saya tak dapat membaca. Faghattani, lalu kemudian Jibril peluk lagi Nabi SAW, rangkul lagi Nabi SAW dengan sangat kuat. Hatta balagha minnil juhd, kata Nabi SAW, sehingga Nabi SAW pun kepayahan seperti mana yang pertama tadi. Summa arsalani, kemudian Nabi SAW dilepaskan oleh Jibril lagi. Kali ketiga Jibril kata, Iqra', baca. Kemudian Nabi SAW jawab, ma ana biqari. Kemudian didekap lagi Nabi SAW, dipeluk lagi dengan kuat, sampai Nabi SAW susah untuk bernapas. Lalu kemudian Nabi SAW dilepaskan oleh Jibril. Selepas itu, faqala, Jibril kata, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra' wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Lalu Nabi SAW pun bacakan ayat ini. Selepas kejadian ini berlaku, maka selepas itu Nabi SAW pun baliklah ke rumah. Faraja'a fiha tarjufu biwaridihi hatta dakhala ala Khadijah. Nabi SAW pun balik ke rumah dalam keadaan gemetar. Nabi SAW ketakutan. Bayangkan kalau kita berada di satu tempat, tiba-tiba datang seperti mana yang datang kepada Nabi SAW, tak tahulah macam mana keadaan kita, kan? Kita pasti sangat takut. Nabi SAW pun sampai gemetar, Nabi SAW ketakutan. Apabila Nabi SAW hatta dakhala ala Khadijah, sehingga Nabi SAW balik turun dari Jabal Nur tu, lari ke rumah Nabi SAW yang bersama Khadijah. Sampai ke rumah
ketuk pintu masuk ke dalam rumah, apa dia kata kepada Khadijah? Zammiluni, zammiluni. Selimuti aku, selimuti aku. Kenapa? Nabi dah menggigil. Bayangkan ketakutan Nabi SAW tu. Nabi SAW sampai menggigil. Ini Khadijah, seorang isteri yang sangat luar biasa. Seorang isteri yang sangat luar biasa. Apabila suami dia balik dari luar dalam keadaan takut yang luar biasa sampai menggigil, sampai ke rumah, Aisyah radhiyallahu taala anha layan Rasulullah SAW sehingga kan nanti rasa takut Nabi itu hilang. Sorry, saya sebut tadi apa? Masya Allah, Khadijah maksudnya. Sehingga kan rasa takut Nabi SAW itu hilang. Disebabkan Khadijah radhiyallahu taala anha, isteri yang sangat luar biasa. Fazammiluhu hatta dhahaba anhu ar-raw. Maka Khadijah pun menyelimuti Nabi SAW sehingga hilang rasa takut Nabi SAW. Sehingga hilang rasa takut Nabi SAW. Ini pengajaran bagi semua isteri-isteri lah. Bagaimana bersikap dengan suami, bagaimana isteri itu antum libasul lahunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Bagaimana seorang isteri itu, seorang suami menjadi pakaian kepada isteri, isteri juga menjadi pakaian kepada suami. Kenapa agaknya Allah memilih perumpamaan itu dengan kata libas, pakaian? Allah tidak memilih perkataan yang lain. Allah membuat perumpamaan bahawa suami itu pakaian untuk isteri, kemudian isteri itu adalah pakaian untuk suami. Pakaian ini mempunyai makna yang luas. Makna yang luas. Apa antara guna pakaian untuk kita? Yang pertama, menutupi aurat kita. Maka mestinya seorang suami ataupun isteri, dia mesti menutupi aurat suami ataupun isteri dia. Apa yang auratnya? Bukan menutupi aurat yang zahir ni, tidak. Tetapi tutupilah kekurangannya. Maka kadang-kadang kita sangat prihatin melihat ada kadang-kadang keluarga. Bila isteri keluar dari rumah, jumpa dengan kawan-kawan dia yang dia cerita keburukan suami dia. Bila suami jumpa dengan kawan-kawan dia lepak, yang mereka cerita apa? Keburukan isteri masing-masing. Keburukan isteri masing-masing cerita. Kalau aku keluar, isteri aku begini, macam-macam semua cerita. Ini tak dianjurkan dalam Islam. Bukan menjadi libas. Pakaian bukan sekadar menutup badan saja, bahkan pakaian itu menjadi pelindung kepada badan. Jadi mestinya pasangan itu juga menjadi pelindung kepada pasangan dia. Apabila isteri menghadapi masalah, maka suamilah yang menjadi pelindung dia. Apabila suami menghadapi masalah, maka isteri pula lah yang menjadi pelindung dia. Maka libas dekat situ bukan sekadar pakaian dalam hubungan suami isteri saja, tidak. Tetapi makna dia sangat luas. Itu yang dicontohkan oleh Khadijah radhiyallahu taala anha, sehingga kan Khadijah ini isteri yang begitu disayang oleh Rasulullah SAW. Pengorbanan Khadijah dalam Islam luar biasa. Harta kekayaan dia dikenal ini seorang peniaga yang sangat kaya raya. Seperti mana yang kita tahu, harta benda dia yang dia miliki, kekayaan dia, semua dia korbankan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan, selama Nabi SAW berkahwin dengan Khadijah, Nabi SAW tak pernah berpoligami. Hatta selepas Khadijah meninggal, Aisyah radhiyallahu taala anha masih cemburu kepada Khadijah. Sehingga dalam satu riwayat disebutkan, sebab Nabi SAW ni sayang sungguh dengan Khadijah, cinta sangat dengan Khadijah, menyertai perjuangan dakwah Rasulullah SAW. Selepas Khadijah meninggal ni, Rasulullah tu masih lagi memberi hadiah kepada kawan-kawan Khadijah untuk mengenang masa-masa indah bersama Khadijah. Begitulah sifat Rasulullah SAW juga untuk bersama Khadijah. Maka muncul satu keinginan semua manusia. Sekiranya keluarga, sekiranya pasanganku, aku dengan pasanganku seperti Muhammad dan Khadijah. Tetapi ada satu ungkapan menyebutkan, jika engkau ingin pasanganmu seperti Khadijah, maka engkau mestilah menjadi seperti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang suami hanya meminta istriku, jadilah kau seperti Khadijah, tetapi dia seperti Abu Jahal. So itu tak betul.
Dan juga sebaliknya, isteri jangan menuntut. Kau Nabi tak buat begitu. Nabi tu dekat rumah dia bantu isteri dia. Nabi dekat rumah menjahit, Nabi bantu kerja-kerja rumah. Tetapi isteri juga tak macam Khadijah. Jadi jika kita nak menjadi seperti Muhammad dan Khadijah, kita kena teladani kedua-dua insan yang mulia ini. Contoh akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai suami. Nabi SAW itu bukan sekadar pemimpin perang, bukan seorang Nabi saja, bukan seorang Rasul, bahkan Nabi SAW itu adalah seorang suami. Bahkan bukan suami dari seorang perempuan. 9 perempuan menjadi suami kepada Rasulullah SAW, menjadi Rasulullah itu adalah suami mereka. Maka sebab itulah banyak hadis-hadis yang bercerita bagaimana kehidupan Rasulullah SAW dalam ruang keluarga. Okay. Maka Khadijah pun isteri yang sangat luar biasa. Dia berkata kepada Nabi SAW, apa yang terjadi dengan engkau wahai Rasulullah? Apa yang terjadi dengan engkau wahai Muhammad? Kepada suami dia. Maka wa akhbaruhal khabar. Nabi SAW pun ceritakanlah apa semua yang berlaku. Lalu Nabi SAW kata, qad khashitu ala nafsi. Aku bimbang, aku takut terhadap diriku sendiri. Aku takut berlaku sesuatu pada diriku. Sebab Nabi ini belum tahu bahawa ini adalah Jibril. Bahawa Nabi ketika itu diangkat menjadi seorang Rasul, mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tengok, ketika Nabi SAW berkata, qad khasitu ala nafsi. Sungguh aku takut terhadap diriku. Nabi mengaku di hadapan Khadijah. Kalau bahasa kita, wahai istriku, aku ketakutan. Aku takut terhadap diriku. Aku takut berlaku sesuatu pada diriku. Disebabkan kejadian yang berlaku malam tadi. Lalu apa kata Khadijah? Ini perkataan yang luar biasa. Faqalat lahu. Lalu Khadijah kata kepada Nabi SAW, kalla, sama sekali itu tidak akan berlaku. Jadi Masya Allah, apabila suami dia bimbang, takut, dia beritahu itu tak akan berlaku. Apa dia kata? Fawallahi la yukhzikallahu abada. Demi Allah, pasti Allah tidak akan pernah mengecewakan kamu. Wahai Muhammad, pasti Allah tidak akan pernah mengecewakan kamu. Kenapa? Sebab engkau orang baik. Orang baik tak akan pernah dikecewakan Allah Subhanahu Wa Taala. Innaka latasilur rahim. Sesungguhnya engkau adalah seorang yang menghubungkan silaturahim. Wa tasaddaqal hadis. Engkau bercakap jujur. Kau adalah seorang yang benar. Kemudian engkau suka membantu orang yang lemah. Engkau suka membantu orang yang lemah. Engkau memuliakan tetamu dan banyak kebaikan-kebaikan yang kau lakukan, kata Khadijah. Maka sebab itu, kalla fawallahi la yukhzikallahu abada. Demi Allah, Allah tidak akan pernah kecewakan engkau wahai Muhammad. Lalu selepas itu, Nabi SAW pun dibawa oleh Khadijah. Summan talaqat bihil Khadijah. Kemudian Khadijah pun pergi menjumpai seseorang yang bernama Waraqah bin Naufal. Kita mungkin dah pernah mendengar nama ini. Nama dia sebenarnya ialah Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Waraqah ni adalah sepupu kepada Khadijah radhiyallahu taala anha. Wa huwa ibnu ammi Khadijah. Anak pakcik kepada Khadijah. Anak adik ayah kepada Khadijah. Jadi sepupulah. Sepupu kepada Khadijah radhiyallahu taala anha. Waraqah bin Naufal ini pada zaman jahiliyah dia sudah menjadi seorang Nasrani. Menjadi seorang Nasrani. Wa kana yaktubul kitab al-Arabi. Pada masa itu dia sudah menulis buku ataupun Injil dalam berbahasa Arab. Dia sudah menulis Injil dalam berbahasa Arab. Okey. Wa kana syaikhan kabiran qad amiya. Dia seorang yang sudah berumur tua lagi sudah buta. Jadi Waraqah bin Naufal ni ketika dijumpai Khadijah dan membawa Nabi SAW ketika itu sudah tua dan buta. Apabila Khadijah bersama Rasulullah SAW sampai ke rumah Waraqah bin Naufal ni, faqalat Khadijah, maka Khadijah pun berkata, wahai ibnu ammi, wahai anak pakcikku, wahai sepupuku, isma' min ibni akhik, dengarlah cerita daripada anak saudaramu ini. Faqala Waraqah,
Maka Waraqah pun berkata kepada Nabi SAW, "Ma tara? Apa yang kau lihat?" Fa akhbarahu Rasulullah SAW bima ra'a. Lalu Rasulullah pun ceritakan apa yang berlaku kepada Nabi SAW, apa yang Nabi SAW lihat ketika di Gua Hira. Faqala Waraqah, lalu Waraqah pun menjawab, "Hadan namus." Itu adalah namus. Jadi An-Namus ini adalah nama lain kepada Jibril yang dikenali mereka ketika itu. Hadan namus. An-Namus, nun dia panjang, mim, waw, sin. Hadan namus, ini adalah namus. Okey, ini adalah namus. Alladhi anzala ala Musa, yang telah turun dahulu kepada Musa alaihi salatu wassalam. Yang sudah berjumpa dahulu dengan Musa alaihi salatu wassalam menyampaikan wahyu. Lalu apa kata Waraqah bin Naufal lagi kepada Rasulullah SAW, "Laitani fiha jaz'an." Kalau sekiranya ketika itu aku muda, dia kata. Ataupun laitani akunu hayyan hina yukhrijuka qaumuk, dan sekiranya nanti aku masih hidup ketika kaummu mengusir engkau wahai Muhammad. Ketika mendengar itu, faqala Rasulullah SAW, Nabi SAW pun langsung bertanya kepada Waraqah bin Naufal, "Adakah nanti kaumku akan mengusir aku?" Lalu Waraqah pun menjawab, "Na'am, ya. Lam ya'ti rajulun qattun bima ji'ta bihi illa udiya." Tidak seorang pun yang didatangkan, yang telah menerima seperti mana yang kau terima, kecuali dia dimusuhi. Maksudnya apa? Tidak seorang pun Nabi ataupun Rasul yang telah didatangi oleh Namus ataupun Jibril itu membawa wahyu, kecuali mereka akan dimusuhi. So nanti engkau juga akan dimusuhi. Engkau nanti akan diusir oleh kaummu. Maka Waraqah berkata, kalau sekiranya aku masih hidup ketika itu, maka aku pasti akan menolongmu. Pasti aku akan menolongmu. Tetapi selepas itu Waraqah bin Naufal pun meninggal dunia. Selepas turun wahyu pertama ini, 5 ayat pertama ini, wa fataral wahyu. Wahyu itu terputus. Ini yang kita sebut dengan zaman fatrah pertama. Terputus wahyu, tidak datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun merasa sedih kerana tak mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga disebutkan dalam riwayat, Nabi SAW biasa naik ke bukit ataupun gunung-gunung yang ada di Mekah. Nabi ingin menjatuhkan diri daripada gunung tersebut. Kenapa? Kerana Nabi SAW sangat sedih. Setiap kali Nabi SAW sampai ke gunung itu, maka Jibril pun datang kepada Nabi SAW berkata, "Ya Muhammad, innaka Rasulullahi haqqan." Wahai Muhammad, sesungguhnya engkau benar-benar seorang Rasul Allah Subhanahu wa taala. Lalu dengan itu pun Nabi SAW rasa tenang. Lalu Nabi SAW balik ke rumah. Kemudian Nabi SAW seperti biasa, pada akhirnya nanti barulah turun surah berikutnya selepas zaman fatrah ini, itulah surah Al-Muddathir. Ya ayyuhal muddathir, kum fa'anzir. Sampai ayat-ayat berikutnya. Inilah asbab ataupun sebab-sebab turun surah Al-Alaq ini, yang diceritakan dalam hadis Nabi SAW, bagaimana cerita dia proses turun surah ini kepada baginda SAW. Okey, surah ini ada 19 ayat. Ada sebanyak 19 ayat. Apa topik yang dibincangkan dalam surah ini? Nanti kalau kita tengok dari 19 ayat itu, setidaknya ada 3 poin penting yang dibicarakan dalam surah ini. Ada 3 poin penting yang dibicarakan dalam surah ini. Yang pertama nanti ada menjelaskan tentang hikmah Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dari lemah menjadi kuat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala nanti ajarkan kepada manusia bagaimana nanti dia dapat membaca, kemudian dia dapat menulis sehingga dia menjadi makhluk terbaik. Itu topik pertama yang dibincangkan dalam surah ini. Yang kedua, nanti Allah Subhanahu wa taala akan ada menceritakan sifat kebiasaan manusia itu adalah melampaui batas.
sifat manusia itu biasa melampaui batas apabila dia sudah merasa hebat, apabila dia sudah merasa kaya. Okey, kemudian berikutnya nanti akan ada cerita Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan tentang orang-orang yang melarang orang lain untuk melakukan kebaikan. Khususnya kalau dilihat dari asbabun nuzul ini ataupun cerita ayat ini adalah dulu Abu Jahal, dia melarang Nabi SAW untuk solat. Tetapi ayat ini nanti kita fahami secara umum, ada orang-orang yang melarang orang lain untuk melaksanakan ibadat, melaksanakan solat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah antara topik yang dibicarakan dalam surah Al-Alaq ini ataupun surah Iqra ini. Okey. Kita masuk kepada ayat pertama. Kita baca dulu ayat 1 sampai ayat 8. InsyaAllah kita bincangkan hari ini, kalau cukup masa nanti ayat 1 sampai ayat 8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى Inna ila rabbika ruj'a. Okey. Ayat pertama Allah Subhanahu wa taala berfirman, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang telah menciptakanmu. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang telah mencipta. Ayat ini diawali dengan Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Apa maksud Iqra? Iqra maksudnya adalah membaca. Apa beza antara Iqra? Iqra ini berasal dari kata qiraah. Okey. Jadi berasal dari kata qara'a. Okey, nanti kemudian menjadi qiraah. Kita biasa mendengar qiraatul Quran. Kemudian ada dalam Quran juga kita jumpai perkataan tala ataupun utslu. Utslu maksudnya bacalah. Maksudnya baca. Ini berasal dari kata tala. Kemudian nanti berubah menjadi tilawah. Tilawatul Quran. Sekarang ni soalan dia. Kenapa pada awal surah ini Allah sebutkan Iqra, Allah tak sebut utslu? Allah tak sebut utslu tetapi Allah sebut Iqra. Apa beza antara Iqra dengan utslu ataupun beza antara qiraah dengan tilawah? Ada beberapa penjelasan ulama. Kalau disebut dengan Iqra ataupun qiraah, itu boleh digunakan untuk membaca satu kalimah pun, satu perkataan pun itu boleh digunakan qiraah.
boleh digunakan. Tetapi kalau tilawah tidak boleh digunakan untuk membaca satu perkataan, tak boleh. So kalau disebut tilawatil Quran tu, dia membaca berterusan. Ayat 1, ayat 2, ayat 3 sampai seterusnya. Sampai seterusnya. Itu satu pendapat. Pendapat yang kedua mengatakan, kalau disebut dengan qiraah, itu hanya membaca saja. Just untuk membaca teks. Ataupun membacakan sesuatu yang ada di dalam hati. Jadi kata Thahir Ibn Ashur, qiraah itu membaca itu tak semestinya membacakan teks, tetapi boleh bermakna membaca teks ataupun membacakan apa yang ada dalam kepala kita. Apa yang ada dalam hati kita. Boleh, okey? Jadi setengah ulama kata, maksud qiraah itu sekadar membacakan itu saja. Membacakan dalam bentuk teks tadi ataupun yang ada dalam kepala. Adapun kalau dia tilawah, itu menuntut bukan sekadar membaca, tetapi perlu dengan memahami, bahkan perlu untuk mengamalkan. Perlu untuk mengamalkan. Cuba kita tengok ayat dalam Al-Quran. Yatsluna kitaballahi haqqa tilawatih. Okay? Yatsluna haqqa tilawatih. Allah berfirman dalam Quran, mereka membaca dengan sebenar-benar bacaan. Kalau kita terjemah secara teks. Tetapi maksudnya kalau kita tengok dalam tafsir, mereka menghalalkan yang halal dan mengharamkan yang haram. Maka tilawah bermakna satu membaca teks, yang kedua boleh bermakna dia memahami teks tersebut, kemudian yang ketiga dia kena amalkan. Maka utslu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis salah. Allah berfirman, bacalah kitab yang telah diwahyukan kepadamu dan dirikanlah salat. Maknanya ada perintah untuk melakukan amal ibadat. Itu kalau talak. So qiraah ni hanya sekadar membaca. Kenapa digunakan dekat sini iqra? Sebab sebelumnya Nabi SAW belum pernah mendapat wahyu. Nabi SAW belum pernah mendapat wahyu sebelumnya. Kemudian Nabi SAW juga belum lagi kenal apa yang mesti dibaca tu. Belum kenal apa yang mesti dibaca tu. Maka Allah berfirman dalam Al-Quran, dalam surah Al-Ankabut ayat 48, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma kunta tatslu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu biyaminik idzal lartaba mubtilun. Kata Allah SWT, sebelumnya engkau belum pernah membaca. Sebelum engkau belum pernah membaca min kitabin, walau dari satu kitab pun belum pernah. Wala takhutuhu biyaminik, dan kau belum pernah menulis dengan tanganmu. Kata Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi SAW, maknanya apa? Iqra ini menyuruh Nabi SAW untuk membaca. Tetapi ada yang menarik, penjelasan tentang Iqra ini bermacam-macam penjelasan, sangat luas kalau kita tengok. Maka ayat ini adalah ayat perintah kepada kita untuk membaca. Perintah untuk membaca, sama ada membaca yang ada teks dia ataupun membaca yang tidak ada teks dia. Kita diperintahkan. Kemudian kalau kita tengok, cuba perhatikan awal dan akhir surah ini. Cuba perhatikan awal dan akhir surah ini. Awal adalah perintah, akhir juga perintah. Okey. Akhir ayat, akhir surah ini, ayat yang 19. Pertama Iqra, perintah membaca. Pada akhir surah ini apa perintah dia? Wasjud waqtarib. Okay, di akhir surah ini ada perintah wasjud waqtarib. Ini di awal. Di bawah tu kita jumpa wasjud. Okay. Wasjud waqtarib, dua. Dan bersujudlah dan mendekatlah. Kalau kita tengok daripada sini, apa yang kita kena fahami? Mestinya apabila kita membaca, terutama apabila kita membaca Quran, mestinya bacaan kita itu mengubah hidup kita, menyebabkan kita semakin taat, semakin tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala.
Itu kita buktikan dengan semakin banyak bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada orang membaca Quran, kata Nabi SAW, la yujawizu hanajirahum. Ada orang membaca Quran tidak sampai melewati kerongkong mereka ini. Sebab makhraj sampai di sini saja. Tidak ada huruf dada kan? Apatah lagi huruf perut. Tak ada kan? Yang ada hanya huruf halak saja. Huruf yang ada di kerongkong ni. Paling bawah ni ada dua huruf, hamzah dengan ha besar. A dengan ha. Ihdina, huda, Allah. Ada di sini. Ada orang yang membaca Quran, kata Nabi SAW, tak sampai melewati ini. Maksudnya apa? Tak sampai masuk ke hati mereka. Bacaan itu tak mengubah hidup mereka. Membaca Quran itu tidak membuat mereka semakin taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun mereka membaca Quran, mungkin bacaan dia indah, suara indah, tajwid bagus, makhraj bagus, tetapi tidak merubah hidup mereka. Maka bacaan yang sesungguhnya, kalau kita perhatikan surah ini, awal dan akhir surah ini, mestinya apabila kita membaca, maka bacaan kita itu mestilah dapat membuat kita berubah. Perubahan itu dilihat paling tidak dari dua sisi. Yang pertama, semakin banyak kita sujud. Semakin banyak kita sujud. Kenapa disebut sujud? Sebab aqrabu ma yakunul 'abdu min rabbih wa huwa sajid. Keadaan seorang hamba paling dekat kepada Allah itu ketika dia sedang bersujud. Yang kedua, waqtarib, dia semakin mendekatkan diri dia kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai-bagai amalan yang dapat dia lakukan. Okey, jadi iqra di sini adalah perintah kepada Nabi kita Muhammad SAW asalnya untuk membaca, tetapi Nabi SAW jawab ma ana biqari. Jadi iqra, membaca. Okey. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan iqra bismi rabbik. Iqra bismi rabbik. Bacalah dengan nama Tuhanmu. Bacalah dengan nama Tuhanmu. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala tidak perintahkan bacalah dengan bismillah, tetapi disebut dengan iqra bismi rabbik. Tidak disebut dengan bismillah, tetapi disebut bismi rabbik, dengan nama Tuhan. Kenapa pada ayat ini tidak disebut dengan bismillah, tetapi disebut dengan bismi rabbik? Sebab ayat-ayat ini, ayat 1, ayat 2, ayat 3 nanti, ini bercerita tentang rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Bercerita tentang rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Apa rububiyah itu? Tentang pengaturan Allah Subhanahu wa taala. Bercerita tentang penciptaan Allah Subhanahu wa taala. Bercerita tentang pengaturan Allah Subhanahu wa taala terhadap makhluk. Sebab tu kita tengok nanti pada ayat 2, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min alaq. Mencipta itu bahagian daripada rububiyah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah disebut dengan Iqra bismi rabbik, dengan nama Tuhanmu, dengan nama Rabbmu yang telah mencipta, yang telah mengatur segala-galanya. Okey. Kemudian ada ulama menyebutkan bismi rabbik ini maknanya ialah musta'inan bismillah. Jadi diperintahkan untuk membaca dengan meminta tolong dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi ba dekat sini ini disebut dengan ba lil isti'anah. Apa maksud lil isti'anah tu? Untuk meminta tolong. Sehingga apabila kita membaca,
dengan nama Allah Subhanahu wa taala, dengan nama Tuhan yang telah mencipta kita, maka ketika itu kita sedang meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sedang meminta tolong supaya Allah lancarkan urusan kita. Kalau membaca supaya Allah mudahkan kita dalam membaca. Kalau makan supaya Allah mudahkan kita makan dan diberi keberkatan. Kalau kita hendak bekerja supaya Allah mudahkan pekerjaan kita. Sebab itu disebutkan dalam hadis Nabi SAW, kullu amrin dhibalin la yubtada'u fihi bi bismillah fahuwa aqta'. Segala urusan kalau tidak dimulai dengan menyebut bismillah, menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, maka urusan itu akan terputus. Maksud terputus qalilul barakah, sedikit mendapat keberkatan. Orang kalau dia melakukan satu urusan tidak dimulai dengan bismillah, tidak menyebut dengan nama Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan sedikit mendapatkan keberkatan. Kalau dia makan tak menyebut bismillah, maka dia sedikit mendapat keberkatan daripada apa yang dia makan. Sebab itu Rasulullah ajarkan kita, kalau contohnya kita sedang makan, rupa-rupanya terlupa. Manalah tahu sebab selera sangat ni nak makan ni. Banyak ni, juadah. Banyak. Kita pun tak tahulah mana satu nak try pertama. Ni ada. Akhirnya lupa baca bismillah. Maka kita masih disunnahkan untuk membaca bismillah kalau kita ingat. Walaupun dah last dah ni. Ini tinggal sikit lagi ni. Tetap baca bismillah. Baca bismillahi awwalahu wa akhirah. Baca bismillah dengan nama Allah pada awal dan akhirnya. Tetap kita diajarkan, disunnahkan untuk membaca bismillah. Kenapa? Sebab apabila kita baca bismillah tu, kita sedang musta'inan billah. Kita tu sedang meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau membaca iqra bismi rabbik, bacalah dengan nama Tuhanmu. Orang kalau dia membaca penuh harapan meminta tolong kepada Allah, insya-Allah Allah akan bagi dia kefahaman. Orang kalau dia melakukan sesuatu dengan nama Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah Allah akan lancarkan segala urusan dia. Maka jangan pernah lupa bismillah. Okey, ada lagu tu. Dimulakan dengan Jadi mulakan semua urusan dengan bismillah kecuali dalam beberapa keadaan. Masuk toilet jangan baca bismillah. Itu tak boleh. Tak boleh. Okey. Jadi setengah ulama memahami bismi rabbik maksudnya adalah dengan nama Tuhanmu. Okey, dengan nama Tuhanmu. Pada ayat ini ada disebut dengan ada huruf kaf. Ada huruf kaf dengan nama Tuhanmu. Kaf ini kembali kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan nama Tuhanmu dikhususkan pada ayat ini dengan menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya apa dikhususkan dekat sini kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ini menunjukkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam yang apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca dengan nama Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala qad rabbahu Allah taala tarbiyatan khassah. Allah mendidik Nabi SAW dengan tarbiyah yang khusus. Dengan tarbiyah yang khusus. Bayangkan Nabi SAW tu asalnya tak pandai membaca dan tak pandai menulis. Tetapi dengan tarbiyah Allah, dengan menyebut nama Allah, Nabi SAW dapat membacakan ayat itu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Maka Nabi SAW apabila Jibril bacakan, Nabi SAW pun ingin terus mengikuti. Dan Nabi SAW tu dibuat Allah hafal, tak lupa-lupa. Allah cerita dalam surah Al-Qiyamah. Apabila Nabi SAW suka terburu-buru mengikuti Jibril, Allah kata, La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Wahai Muhammad, jangan gerakkan lidahmu kerana engkau nak terburu-buru. Inna alaina jam'ahu wa qur'anah. Sesungguhnya kami himpunkan Quran itu di dalam dadamu. Allah Ta'ala sendiri buat kepada Nabi SAW. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'anah. Apabila kami bacakan baru ikuti.
secara perlahan-lahan, kata Allah SWT kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya apa? Kerana Nabi SAW membaca Bismi Rabbik, dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah pun beri tarbiyah khusus kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kemudian Allah sebutkan pada akhir ayat pertama tu, alladzi khalaq, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu, alladzi khalaq. Siapa Tuhan itu? Siapa Rabb itu? Kalau kita jumpa kata Rabb dalam Quran, biasa selepas itu dia akan bercerita tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh disebutkan Rabbus samawati wal ard. Rabb, selepas disebut Rabb disebut as-samawat wal ard. Alhamdulillahi rabbil alamin, disebut alamin, alam semesta. Jadi Rabb itu menggambarkan tentang kekuasaan Allah mencipta, mengatur segala-gala yang ada di alam semesta ini, makhluk Allah SWT. Okay. Antara Rabb Allah SWT itu siapa dia? Alladzi khalaqa. Yang telah mencipta. Yang telah mencipta. Jadi Rabb Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan Nabi Muhammad SAW dan Tuhan kita, yang mana diperintahkan Nabi SAW dan kita untuk membaca dengan menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala, itulah Allah, itulah Rabb alladzi khalaqa, yang telah mencipta. Pada ayat ini Allah tidak menyebutkan maf'ul dia. Hanya disebut alladzi khalaqa, yang mencipta. Tidak disebut objek dia apa. Kalau istilah bahasa Arab dia maf'ul tak disebut dekat sini. Tak disebut alladzi khalaqal alam, tak disebut, ataupun alladzi khalaqad dunya, tak disebut, ataupun alladzi khalaqal arda, tak disebut. Hanya disebut alladzi khalaqa, yang telah mencipta. Apa maksudnya ini? Kata ulama, apabila ada fi'il seperti ini kemudian dibuang maf'ul dia, ini menunjukkan umum. Maknanya apa? Segala sesuatu yang ada ini Allah lah yang menciptanya. Segala sesuatu yang ada ini Allah lah yang telah menciptanya. Sebab itu disebut alladzi khalaqa. Tidak disebut secara khusus ada maf'ul dia. Dibuang maf'ul dia dekat situ sebab Allah nak menyebutkan secara umum segala-galanya Allah lah yang telah menciptanya. Allah berfirman dalam Al-Quran, dalam surah Al-Furqan ayat 2. Wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira. Allah Subhanahu Wa Taala lah yang telah mencipta segala sesuatu. Faqaddarahu taqdira, lalu Allah tetapkan takdir masing-masingnya. Allah yang menciptakan segala-galanya. Kemudian dalam surah Az-Zumar ayat 62 Allah berfirman, Allahu khaliqu kulli syai' wa huwa ala kulli syai'in wakil. Allah lah yang mencipta segala sesuatu dan Allah Subhanahu Wa Taala wakil kepada segala sesuatu. Maka ulama kata, fama min syai'in fis sama'i wala fil ardi min khafiyyin wa zahirin wa saghirin wa kabirin illa wa huwa makhluqullah azza wa jalla. Tidak ada sesuatu pun yang ada di langit dan di bumi, walau sekecil mana pun dia, sama ada min khafiyyin wa zahirin, sama ada yang tersembunyi ataupun yang zahir nampak kita. Okey, wa saghirin wa kabirin, yang kecil sampai yang besar, illa wa huwa makhluqullah, kecuali itu semua adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Rabb itu, Tuhan kita itu, yang kita diperintahkan membaca dengan menyebut namanya, itulah pencipta segala-galanya. Dahulu tak ada apa. Kana Allahu wa lam yakun syai'. Dulu Allah sendiri yang ada, belum ada sesuatu apapun. Langit belum ada, bumi belum ada, malaikat belum ada, segala-galanya belum ada di atas muka bumi ini. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala pun ciptalah satu persatu. Allah cipta satu persatu. Cipta bumi, cipta langit, cipta alam semesta ini semua dengan planet-planet dia, barulah wujud ini semua. Itulah Rabb kita, Tuhan kita Allah Subhanahu Wa Taala.
Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Okey, pada ayat 2, kita masuk kepada ayat kedua. Allah berfirman, khalaqal insana min 'alaq. Khalaqal insana min 'alaq, dia telah mencipta manusia daripada segumpal darah. Dia telah mencipta manusia daripada segumpal darah. Ni Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pada ayat ini. Sebelum ini disebut secara umum. Ni disebut Allah Taala secara umum. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang telah mencipta segala-galanya. Pada ayat 2 Allah Taala khususkan menyebutkan penciptaan satu makhluk Allah. Penciptaan satu makhluk Allah, itulah yang kita sebut dengan insan. Itulah yang kita sebut dengan insan. Khalaqal insana min 'alaq. Khalaqal insana min 'alaq, yang telah mencipta manusia min 'alaq, daripada segumpal darah. Okey. Ayat ini merupakan menggambarkan satu kemuliaan manusia ni yang Allah Subhanahu wa taala cipta. Jadi kita manusia ni seperti mana yang kita bincangkan pada surah sebelum ini, surah At-Tin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya manusia itu dicipta Allah Taala dalam bentuk rupa yang paling indah. Dalam bentuk yang paling indah. Maka pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan khalaqal insana min 'alaq, manusia itu dicipta Allah Subhanahu wa taala daripada segumpal darah. Ini merupakan, ayat ini menggambarkan betapa manusia ini, kita ini adalah makhluk yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Quran, dalam surah Al-Isra ayat 70, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Kata Allah Subhanahu wa taala, dan sesungguhnya kami telah muliakan manusia itu, Bani Adam, keturunan Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, dan kami membawa mereka sama ada di daratan dan di lautan. Wa razaqnahum minat thayyibat, kami beri mereka rezeki yang baik-baik. Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila, dan kami muliakan mereka, kami lebihkan mereka banyak daripada makhluk yang kami cipta yang lainnya dengan kelebihan yang banyak. Allah SWT sebut. Jadi manusia ni Allah muliakan dengan banyak kelebihan berbanding makhluk-makhluk yang lain. Apa salah satu kemuliaan makhluk kita, manusia ni dibuat Allah Subhanahu wa taala? Allah Taala beri kita ilmu. Allah Taala beri kita ilmu. Tengok ketika bercerita tentang Nabi Adam dalam Quran, ada malaikat, ada Adam, ada iblis. Ini tiga figur ni mesti ada dalam cerita Nabi Adam. Adam, malaikat, iblis, ataupun malaikat, Adam, iblis. Tiga ni. Dari tiga ni siapa yang jadi winner dia? Adam alaihi salatu wassalam. Kenapa? Wa 'allama Adamal asma' kullaha. Kerana Allah ajarkan kepada Adam ilmu. Kalau tenaga mungkin kita kalah dengan makhluk lain, kan? Umur kalah dengan iblis. Iblis Allah panjangkan umur dia. Tetapi manusia ni mulia kerana Allah ajarkan kepada dia ilmu. Ini nanti ayat berikutnya akan kita bincangkan. Okey. Secara khusus pada ayat ini Allah Taala sebutkan manusia itu dicipta min 'alaq, daripada segumpal darah. Maka manusia ni, kita ni manusia ni adalah makhluk yang sentiasa bergantung dengan darah. Kalau kita tak ada darah, kita akan mati. Bahkan ada darah pun mati juga, kan? Maka darah tu bahagian terpenting dalam diri kita. Maka manusia dicipta Allah Subhanahu wa taala daripada
daripada darah. Tetapi kalau kita membaca ayat Quran, mungkin kita akan kadang-kadang rasa pelik. Kadang-kadang Allah SWT sebut manusia itu dicipta min turabin, daripada tanah. Kadang-kadang disebut dengan bahasa dia min tin. Tin itu juga tanah. Kemudian dalam surah Ar-Rahman Allah SWT sebut min salsalin kal fakhar. Salsalin itu boleh kita sebut dengan tanah yang kering. Tanah yang kering. Kemudian ada disebut lagi di tempat yang lain manusia itu dicipta mimma'in dafiq. Dalam surah apa dia? At-Tariq. Okay, ada juga disebut dengan mimma'im mahin, air yang hina. Di mana disebut? Antaranya dalam surah As-Sajdah. Okay. Kemudian ada juga disebut dengan dalam ayat yang lain juga ada disebut dengan air yang dalam surah Al-Insan tu. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amsyaj. Kadang-kadang disebut dengan nutfah. Jadi dalam Quran biasanya manusia ni Allah SWT ceritakan dicipta, yang pertama ada kadang-kadang disebut dengan daripada turab, ada disebut daripada tin, bukan buah tin. Tin ni tanah maksudnya. Ada kadang-kadang disebut salsal, ada kadang-kadang disebut daripada air, mimma'im mahin ataupun mimma'in dafiq, ada kalanya disebut daripada nutfah. Nutfah ini yang kita sebut dengan mani ataupun sperma, kan? So bagaimana dengan ayat-ayat yang seperti ini? Ini ayat-ayat ini tidak bertentangan, tetapi Allah SWT menjelaskan tentang proses perjalanan penciptaan manusia. Sebab dalam Quran tak mungkin ada yang bertentangan, tak mungkin. Tidak ada yang istilah bahasa Arab dia tanaqud. Tanaqud tu kontra, bertentangan. Tak ada ayat Quran yang bertentangan. Allah berfirman dalam surah An-Nisa ayat 82, walau kana min indillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Allah kata, kalau sekiranya Al-Quran ni bukan dari Allah, pasti kalian akan menjumpai banyak ikhtilafan katsira, perbezaan, pertentangan yang banyak dalam Al-Quran. Tetapi tidak ada. So bagaimana dengan yang tadi? Yang pertama, manusia dicipta daripada turab. Turab ini maksudnya adalah tanah biasa. Tanah biasa. Boleh bermakna tanah liat. Maksudnya masih murni dia tanah. Okay. Kalau disebut tin, itu kata ulama, tanah yang sudah bercampur dengan air. Tanah itu sudah bercampur dengan air. Apabila dia sudah dikering, sudah dibentuk, maka dia menjadi salsalin kal fakhar. Ini proses penciptaan Nabi Adam alaihis salam. Baru selepas itu selesailah penciptaan Adam. Manusia ni ada kalanya disebut mimma'in mahin, ada disebut mimma'in dafiq, ada disebut min nutfah. Ini sama saja maksud dia, cuma menggambarkan sperma saja ataupun mani saja. So kalau alaq ini proses kedua daripada penciptaan kita manusia biasa. Seperti mana disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, yang pertama kita fahami dulu alaq ini. Alaq ini ada beberapa penjelasan ulama. Satu, alaq ini adalah segumpal darah, berbentuk darah. Yang kedua, ada memahami alaq ini maksudnya adalah apabila bercampur sperma dengan ovum ataupun telur yang ada dalam rahim ibu, lalu dia menempel, itulah yang disebut dengan alaq. Kemudian ada yang memahami alaq ini maksudnya adalah bergantung. Bergantung. Tetapi kalau dalam konteks penciptaan ini, kemungkinan yang dua tadi. Satu adalah darah, yang kedua adalah menempel di dinding rahim. Sebab ini memang ada dalam kehidupan manusia ketika seorang perempuan hamil. Okey. Manusia apabila dicipta Allah Subhanahu Wa Taala, proses pertama itu nutfah, sperma, ataupun bahasa Quran dia ada ma'in mahin, air yang hina, ataupun ma'in dafiq. Itu sama saja, maksudnya itu sperma. Kita manusia ini selama 40 hari dalam bentuk itu.
Masuk 40 hari kedua sampailah 80 hari seorang bayi dalam kandungan, dia itu berbentuk alaq ni. Alaq ni bentuk jamak daripada alaqah. Bentuk jamak daripada alaqah, seperti mana kata syajar bentuk jamak daripada kata syajarah. Jadi alaq dalam berbentuk darah. Jadi kita ketika itu masih dalam berbentuk darah. Kemudian apabila kita sudah memasuki 80 hari sampailah menuju 120 hari, kita pun berubahlah menjadi mudghah. Berubahlah kita menjadi daging. Adalah seketul daging, berbentuk daging kita. Ketika sudah tepat 120 hari, barulah nanti Allah Ta'ala kirimkan malaikat untuk meniupkan ruh kepada kita, sehingga kita sudah hidup sejak itu. Tetapi ruh ini kita tidak tahulah bentuknya macam mana. Allah tidak menjelaskan bagaimana bentuk ruh manusia itu. Allah tidak jelaskan dalam Al-Quran. Dalam surah Al-Isra Allah Ta'ala berfirman, wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Mereka tanya kepada Muhammad tentang ruh, katakanlah ruh itu adalah urusan Tuhanku. Kita tak tahu ruh ini bagaimana. Jadi kalau ada orang menjelaskan begini begitu tentang ruh, wallahu alam, kita tidak tahu tentang itu semua. Tidak tahu. Jadi kita manusia ni, perjalanan kita ada 4 stesen yang kita lalui sebenarnya. Ada 4 stesen. Yang pertama bila dia ketika kita bentuk alaq atau nutfah. Di mana itu? Fi batni ummih. Stesen pertama kita adalah di dalam perut ibu kita. Itulah perjalanan kita pertama. Yang kedua, fit dunya. Sekarang ni kita di dunia. Selepas ini kita akan memasuki stesen ketiga. Sekarang ni kita berada di stesen kedua. Kita akan menuju stesen ketiga. Apa dia? Barzakh. Barzakh itu apa dia? Barzakh itu maksudnya pemisah. Pemisah antara dunia dan akhirat. Disitulah kita di barzakh itu. Okay. Kemudian stesen kita yang berikutnya, syurga ataupun neraka. Mudah-mudahan kita semua dimasukkan Allah Subhanahu Wa Taala ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jika ada di antara kita yang tidak masuk ke dalam syurga, maka diharapkan yang lain untuk membantu sehingga masuk ke dalam syurga. Maksudnya apa? Berilah dia syafaat. Syafaatkan nanti kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita yang semasa hidup di dunia kita sama-sama berbuat kebaikan. Syafaatkan. Apabila tak nampak nanti di syurga, tanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, mana fulan, mana fulanah yang dulu kami bersama-sama melakukan amal soleh, hari ini aku tak nampak dia. Allah bagi tahu dia sedang transit di neraka. Berapa lama ya Allah? 2 juta tahun. So bagaimana caranya? Pergi ambil dia sana. Tapi malu jugalah kita kalau kawan datang ke neraka. Tapi tak apalah. Malu pun malulah, tak apa. Janji keluar daripada neraka itu kan. Okey, kita teruskan ayat yang berikutnya. So ayat ini menjelaskan, okay, sebelum kita teruskan ayat ketiga, ayat 2 ini khalaqal insana min 'alaq. 1 ayat ini menjelaskan tentang bagaimana manusia itu dimuliakan Allah SWT. Yang kedua, ini juga menggambarkan bagaimana manusia ni kita adalah makhluk yang lemah. Kita ni makhluk yang lemah. Dicipta hanya dari segumpal darah saja. Bahkan sebelum itu hanya berbentuk air saja. Ma'im mahin, air yang hina. Hanya bentuk itu saja kita. Maka apabila nanti kita sudah besar, apabila kita sudah besar sekarang, sudah ada kekuatan, sudah ada upaya sedikit, ada pengetahuan, janganlah sombong. Jangan menentang Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sebut dalam surah itu, fa idza huwa khasimum mubin. Asalnya dia masih lemah dicipta, masih dalam bentuk sperma, tiba-tiba fa idza huwa khasimum mubin, menjadi pembantah yang nyata kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka jangan kita menentang Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, seterusnya ayat yang ke 3. Iqra wa rabbukal akram. Bacalah dan Tuhanmu lah yang maha mulia ataupun yang maha pemurah. Okey. Di sini ada pengulangan iqra. Pertama tadi di ayat 1,
Kemudian pada ayat 3, Iqra wa rabbuka al-akram. Okey. Kata Iqra ini di sini satu, di sini satu. So ini disebut dengan tikrar. Sebut tikrar. Apa dia tikrar? Pengulangan. Ada pengulangan. Okey, ada pengulangan. Biasanya kalau ada kata yang diulang-ulang dalam Quran, i'adah ataupun tikrar, itu menunjukkan litakid, menguatkan. Menguatkan. Jadi kita diperintahkan iqra, bacalah. Bacalah. Kemudian ada ulama menjelaskan begini. Kenapa diulang-ulang dekat sini perkataan iqra, diperintahkan kita untuk membaca, sehingga ada dua perkataan iqra pada ayat ini. Kenapa Allah SWT buat seperti itu? Sebab kita boleh faham, boleh mendalami sesuatu, kita kena membaca secara berulang kali. Kita kena membaca secara berulang kali. Kalau kita baca sekali kita tak faham. Sebab itu ada riwayat menyebutkan kita tidak akan pernah faham Quran tu kalau kita baca kurang daripada 3 kali. Kalau kita kurang daripada 3 kali, kita tak akan faham Quran itu dengan pemahaman yang secara mendalam. Maka kita kena banyak ulang kali membaca Al-Quran ataupun teks-teks yang lain, supaya kita betul-betul dapat faham apa yang dimaksudkan Allah Subhanahu wa taala, apa yang dimaksudkan daripada apa yang kita baca tersebut. Maka diperintahkan kita untuk sentiasa membaca. Wali annal qira'ata la tatahaqqaq illa bitiqrar wal i'adah. Kerana membaca itu tidak akan kita dapatkan hasilnya kecuali dengan berulang-ulang. Jadi baca secara berulang-ulang. Baca Quran itu secara berulang-ulang, baca hadis secara berulang-ulang, dan teks-teks yang lain bacalah dia secara berulang-ulang. Kemudian disebutkan pada akhir ayat 3 ini, wa rabbukal akram, dan Tuhanmu itu maha pemurah. Maha pemurah, maha baik Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah tu disifatkan dengan akram. Akram ini boleh maksudnya mulia, tetapi maksudnya juga adalah pemurah. Allah Ta'ala tu begitu pemurah, begitu baik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehingga kan dalam Quran, dalam surah Al-Infitar tu Allah sebut, ya ayyuhal insan, wahai manusia, ma gharraka bi rabbikal karim. Apa yang menyebabkan engkau sehingga engkau derhaka kepada Tuhanmu yang begitu pemurah, Tuhanmu yang begitu baik. Jadi Allah tu punya sifat yang sangat baik. Tidak ada seorang pun yang lebih baik kepada kita melainkan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada seseorang pun yang lebih baik kepada kita melainkan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita berkata, orang tua saya yang paling sayang pada saya. Mungkin seorang istri berkata, suami saya lah yang paling sayang kepada saya. Anak mungkin berkata, mak dan ayah saya lah yang paling sayang kepada saya. Tetapi ingat, dari semua itu tidak ada yang paling sayang, yang paling baik, yang paling pemurah kepada kita melainkan Allah Subhanahu wa taala. Apa antara kemurahan Allah Subhanahu wa taala itu? Alladzi khalaqaka. Allah cipta kita. Fasawwaka fa'adalaka. Allah sempurnakan penciptaan kita. Kalau dalam ayat ini, Iqra wa rabbukal akram. Bacalah, dan Tuhanmu itu maha pemurah, Tuhanmu itu maha baik, Tuhanmu itu maha mulia. Apa antara sifat pemurah yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi kita Muhammad SAW khususnya? Asalnya Nabi SAW tak dapat membaca, kemudian boleh membaca. Asalnya Nabi SAW tak tahu apa itu Quran, kemudian diajarkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu semua dengan sifat pemurah Allah Subhanahu wa ta'ala. Okay, kita teruskan ayat 4. Alladhi 'allama bil qalam. Allah Ta'ala 'allama bil qalam, mengajarkan dengan qalam. 'Allama bil qalam.
Allah mengajarkan dengan pena. Okay. Ada disebut dalam hadis Nabi SAW, yang pertama sekali sebelum lagi dicipta segala-galanya, yang pertama dicipta Allah itu adalah qalam. Kemudian qalam ini dia menulis apa yang akan berlaku sampai hari kiamat. Pertama qalam. Tetapi pada ayat ini Allah SWT sebutkan 'allama bil qalam. Allah Ta'ala mengajarkan dengan al-qalam. Maksudnya 'allamal insana al-kitabah bil qalam. Allah mengajarkan kepada manusia itu menulis dengan pen. Dengan pen. Jadi kita ni tidak sekadar diperintahkan untuk membaca sehingga kita faham, sehingga kita mengamalkan, tetapi juga diperintahkan untuk menulis dengan pen. Fa huwa ni'matun 'azimatun min Allah 'azza wa jalla. Ini merupakan nikmat yang besar daripada Allah Azza wa Jalla, sehingga kita dapat menulis. Kita dapat menulis. Ini siapa sesungguhnya yang mengajarkan? Allah. Bayangkan, tengok bermacam-macam tulisan. Ada tulisan Melayu, ada tulisan Thailand. Siapa boleh buat tulisan Thailand? Ada tulisan Jepun, pun ada pakarnya. Ada tulisan Cina, ada tulisan India, itu lagi pening. Ada tulisan Arab, kan? Ada tulisan Rusia, ada tulisan Turki. Yang itu semua memeningkan kepala kita kalau tak faham. Semua manusia ni 'allama bil qalam. Allah ajarkan manusia menulis dengan baik. Ini satu nikmat yang sangat besar kepada manusia. Kononnya disebutkan dalam satu riwayat, yang pertama menulis di atas muka bumi ini adalah Nabi Idris alaihi salatu wassalam. Sebut dalam satu riwayat, wallahu a'lam ini sahih ataupun tidak sahih, yang pertama menulis adalah Nabi Idris alaihi salatu wassalam. Maka diajarkan manusia ini dapat menulis, bukan sekadar membaca. Ini adalah merupakan nikmat yang sangat besar. Bayangkan kalau tak diajarkan menulis oleh Allah SWT, bagaimana ilmu itu sampai ke kita? Kalau sekiranya Quran itu hanya diwahyukan saja kepada Nabi SAW, kemudian dihimpunkan dalam dada Nabi SAW, tidak dituliskan, agaknya kita baca Quran tak hari ini? Tak akan membaca Quran. Kalau sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala tidak ajarkan untuk menulis, sehingga kan hadis-hadis Nabi SAW tidak ditulis, agaknya hari ini kita membaca hadis tidak membaca. Kalau sekiranya tidak diajarkan membaca menulis, sehingga kan ulama dahulu tidak menulis tafsir, tidak menulis fiqh, tidak menulis ilmu balaghah dan ilmu-ilmu lainnya, agaknya hari ini kita membaca atau tidak? Tidak dapat kita dapatkan ilmu. Sebab itu 'allama bil qalam. Allah ajarkan dengan qalam. Allah ajarkan dengan pen untuk menulis kepada manusia ini. Maka ada satu ungkapan disebutkan al-ilmu qas-sayd. Ilmu itu seperti binatang buas. Kalau orang pergi berburu ke hutan, untuk mungkin dia berburu rusa itu cepat lari berjalan, cepat lari. Maka ilmu itu juga seperti itu. Duduk di kelas mendengar faham, balik hilang semua. Petang masih ingat 30%, masuk malam tinggal 20%, esok pagi hilang 100%. Waliyadzubillah. Kan? Maka ilmu itu begitu, kata ulama. Al-ilmu qas-sayd. Ilmu itu seperti binatang buruan, laju dia lari, cepat pergi. Maka qayyid suyudaka bil kitab. Maka ikatlah dia dengan menulis, supaya ilmu itu tak pergi lari kemana-mana. Tuliskan itu. Maka disebut qayyidul ilma bil kitab. Ikatlah ilmu itu dengan menulis. Sebab tu menulis. Ulama dahulu hebat sungguh. Imam Nawawi rahimahullah terkenal salah seorang ulama yang banyak mengarang kitab. Umur lebih kurang 45 tahun sahaja. Siapa yang dah 45 saja? Banyak. Umur 45 sahaja. Zaman itu Imam Nawawi hidup bila? Pertengahan abad ke-7.
pertengahan abad ke-7. Kalau kita tanya, pertengahan abad ke-7 dah ada komputer ke belum? Tidak. Tak ada. Komputer pun tak ada, apatah lagi laptop kan. Saya ingat pen begini pun belum ada. Belum ada. Masa tu mungkin yang paling canggih tu kita yang ada di letak begini, kemudian ada ranting kayu masuk celup tulis. Ataupun bulu tu kan. Bulu ayam kah dia kah, burung kah kan. Masih begitu zaman dia. Tetapi karya mereka Masya Allah luar biasa. Karya Imam An-Nawawi rahimahullah sangat banyak. Saya ingat kalau ditumpukan karya Imam Nawawi kepada kita sekarang, letak depan kita, suruh baca saja karyanya itu, tak payah menulis yang sama, suruh baca saja sampai muntah-muntah, kita tak habiskan baca. Siapa yang dah pernah baca sampai habis karya Imam Nawawi? Yang paling kecil apa dia? Arba'in Nawawi. Arba'in Nawawi itu baca sampai habis. Kalau boleh hafal. Kalau boleh hafal 40 hadis. Tulis semua itu kecil. Ada nanti di atas itu ada lagi adab hamalatil Quran. At-Tibyan fi adabi halamatil Quran. Itu bercerita adab-adab tentang Quran. Dah ada belajar kitab tu. Itu bagus. Kitab tu bagaimana adab dengan Quran. Di atas tu ada lagi Al-Azkar. Al-Azkar karangan Imam Nawawi rahimahullah, bercerita tentang zikir-zikir. Di atas tu ada lagi Riyadhus Shalihin. Itu pun kita dah belajar hadis kan, pasti ada belajar. Kemudian ada lagi dalam bidang hadis juga Syarah Sahih Muslim. Siapa yang mensyarahkan? Imam Nawawi. Jadi kalau kita baca hadis, kena baca syarahnya. Kalau kita baca teks hadis, nanti kita salah faham. Maka kena baca syarah dia. Sahih Bukhari ada syarah dia. Syarah dia apa? Fathul Bari. Beli terjemah dia dah ada dah diterjemah. Beli terjemahannya. Syarah dia Fathul Bari. Karangan siapa? Ibnu Hajar Al-Asqalani. Mazhab Syafi'i. Sahih Muslim disyarahkan oleh siapa? Imam An-Nawawi rahimahullah. Mazhab Syafi'i juga. Imam Nawawi itu mazhab Syafi'i. Dalam bidang apa lagi? Dalam bidang fiqh, Imam An-Nawawi punya kitab Syarah Al-Muhadzab. Kalau disuruh kita baca, saya ingat memang sampai mati kita tak selesai membaca. Tetapi zaman tu mereka dah menulis. Masya Allah. Kalau mereka tidak menulis, kalau Imam Syafi'i tak menulis, kalau Imam Malik tak menulis, kalau Imam Ahmad tak menulis, kalau Imam Abu Hanifah tidak menulis, kalau imam-imam yang lain tak menulis, hari ini kita buta. Maka nikmat menulis itu satu nikmat yang besar Allah kurniakan kepada kita. Maka menulislah. Ada ungkapan yang paling ekstrim. Menulislah supaya orang yang datang kemudian tahu bahwa engkau pernah hidup. Itu ekstrim. Tetapi betul. Bayangkan kalau Bukhari tidak menulis hadis, agaknya disebut tak nama dia hari ini. Disebut, mungkinlah disebut sekali-sekala, tetapi tidak seperti mana kita sebut hari ini. Kalau Syafi'i tidak menulis, agaknya diagungkan tak nama dia hari ini. Tidak, sebab orang tak mengenal dia. Maka menulis. Apapun bidang perubatan tulis bidang perubatan. Bidang engineering tulis bidang apa saja tulis. Janji niat lillahi ta'ala, sudah. Manfaat untuk orang lain. Menulis. InsyaAllah ini semua pakar-pakar menulis. InsyaAllah. Okey, sikit lagi satu ayat lagi. Kita teruskan sampai ayat 5. Ayat 5. Allamal insana ma lam ya'lam. Ini nikmat antara yang Allah kurniakan kepada manusia, bukan sekadar dapat dibuat membaca Nabi SAW, bukan sekadar dapat diberi nikmat untuk menulis, bahkan allamal insana ma lam ya'lam. Ayat 5. Dia mengajarkan manusia yang tidak diketahui oleh manusia. Kita ni keluar dari dalam perut ibu kita tak tahu apa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Kamu keluar dari dalam perut ibu, kamu tak tahu apa. Kata Allah SWT. Siapa yang keluar dah cerdik langsung? Tak ada. Mana ada keluar langsung dia membaca akhbar. Baru keluar lagi terus cari akhbar membaca. Mana ada cerita dia kan?
langsung tahu bercakap, tak, bertahap. Bila saya dapat anak baru saya tengok proses dia. Pertama kecil, mengangkat kepala saya tak sanggup kan? Nak minum saja susah, makan pun susah, tak boleh makan lagi. Jadi kita tengok begitu lemah kita manusia. Apa antara nikmat yang Allah beri? Allamal insana ma lam ya'lam. Allah ajarkan kepada manusia sesuatu yang belum pernah dia ketahui sebelumnya. Kalau nak diajarkan Allah tentang Quran dibuat. Ini Imam Suyuti bercerita. Imam Suyuti punya kitab Al-Itqan fi Ulumil Quran. Kalau nak belajar ulumul Quran, ambillah karangan Imam Suyuti ini, nama dia Al-Itqan. Satu perbincangan ulumul Quran yang sangat lengkap. Dari semua ciri-ciri ataupun adab-adab seorang pentafsir Quran itu, kata Imam Suyuti, ada satu ilmu yang disebut dengan ilmul mauhubah. Ilmul mauhubah. Apa dia ilmul mauhubah itu? Ilmu yang diberi Allah langsung kepada dia. Allah ajarkan kepada dia yang sebelumnya dia tidak tahu. Jadi pentafsir itu mereka seperti mendapatkan ilmu dari Allah langsung yang sebelumnya mereka tidak tahu. Ilmu pemberian Allah Subhanahu wa taala. Apa cara dia untuk mendapatkan ilmu yang seperti ini? Amalkan apa yang kita tahu. Kalau kita amalkan apa yang kita tahu, kita belajar Quran, kita amalkan, Allah akan ajarkan yang lain kepada kita dengan cara Allah Subhanahu wa taala. Allah sanggup tak mengajarkan sesuatu kepada manusia tanpa perantaraan buku, tanpa perantaraan guru? Boleh, Allah sanggup. Langsung masuk di hati manusia. Tetapi jangan sebab ini tak nak baca buku lagi. Saya menunggu ilham saja. Apa kata hati saya, itulah kata Allah. Jangan. Ini diberi Allah SWT kepada orang yang mengamalkan ilmu dia. Maka disebut dalam satu asar, dalam satu riwayat, Man amila bima alima. Man amila bima alima. Sesiapa yang mengamalkan apa yang dia tahu. Sesiapa yang mengamalkan apa yang dia tahu, warasahullahu ilma ma lam yakun ya'lam. Maka Allah Ta'ala beri dia ilmu yang sebelumnya dia tidak tahu. Allamal insana malam ya'lam. Allah ajarkan kepada manusia sesuatu yang sebelumnya dia tidak tahu. Ini pun nikmat yang sangat besar. InsyaAllah kita teruskan ayat 6 pada kuliah yang akan datang. Sekarang ini kita cukupkan ayat 1 sampai ayat 5 dahulu. Yang 5 ayat ini bila surah ataupun ayat-ayat pertama diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antara hikmah yang boleh kita ambil daripada 5 ayat ini adalah yang pertama, sentiasalah membaca. Sentiasalah membaca. Dengan membacalah terbuka segala-galanya bagi kita. Kalau boleh setiap hari pastikan ada membaca. Ada tak? Disiplin kita untuk membaca. Kalau boleh setiap hari itu bacalah apa saja. Kalau contoh kita suka Quran, bacalah tentang Quran. Baca tentang Quran sampai satu muka surat ataupun dua muka surat. Sentiasa membaca. Kemudian jangan cukupkan membaca, kemudian tuliskan. InsyaAllah. Kemudian jangan sekadar tuliskan saja, amalkan. Kalau diamalkan, allamal insana ma lam ya'lam. InsyaAllah Allah ajarkan ilmu yang lebih lagi kepada kita. Sekarang macam-macam ilmu dibaca. Apakah ada kalau membaca di media sosial? Itu lagi banyak. Pilihlah mana yang kita rasa nak. Tapi kalau saya sarankan, membaca itu baca dengan buku. Itu lebih cepat. Pilih buku yang bagus. Jangan membaca di media sosial. Contoh kita nak membaca tentang ini, searching. Kadang-kadang tulisan orang pun tak bagus, ataupun data itu tak tepat, atau dia mengambil sesuatu yang tidak kuat, pendapat yang tidak kuat. Contohnya begini, saya bagi contoh. Kita nak faham tentang Quran, belilah buku Ulumul Quran satu saja beli. Belilah buku Ulumul Quran satu, sama ada dia buku Ulumul Quran apapun, buku satu. Ini kita sebut dengan kitab muqarrar. Bacalah buku kitab muqarrar dan peganganlah. Bacalah buku ini sehingga kita ada basic ilmu tentang itu. Baca sampai habis.
Kalau kita nak tahu tentang hadis, beli tentang ulumul hadis. Nak tahu tentang tafsir, beli tafsir, baca dan baca, mungkin dibaca. Kalau boleh setiap hari 5 buku surah ke 10 buku surah lah, itu lagi bagus. Paling kurang adalah penambahan setiap hari supaya ilmu kita bertambah. Oke, kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma bi'idhnika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma arina al-haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' min 'amalin la yanfa' wa min du'a'in la yusma' min ha'ula'i al-arba' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna 'ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.